dan selamat pagi Malaysia. Bila berdasarkan analisis model-model cuaca, angin baratan dijangka bertiup kencang dan menumpu di kawasan utara semenanjung Malaysia sehingga ke esok hari. Dan keadaan ini berpotensi menghasilkan ribut petir beserta hujan lebat dan angin kencang dalam tempoh yang lebih panjang di negeri-negeri utara semenanjung Malaysia, termasuklah di kawasan perairan negeri-negeri berkenaan. Dan keadaan ini dapat dilihat dengan lebih jelas melalui paparan imej kamera radar yang terkini, di mana keadaan hujan serta ribut petir sedang berlaku di hampir kesemua tempat di negeri Perlis, Kedah dan juga di kebanyakan daerah di negeri Perak. Dan keadaan hujan ini dijangkakan masih lagi boleh berlarutan sehingga ke tengah hari nanti. Hujan serta ribut petir juga dilihat sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Selangor dan juga di negeri Johor. Namun keadaan hujan di kedua-dua negeri ini dijangkakan mampu untuk bertahan dalam tempoh masa 1 hingga 2 jam sahaja. Manakala keadaan cuaca pula cerah dan tiada hujan dicerap di kedua-dua buah negeri, di negeri Sabah dan juga Sarawak. Menjelang pada petang nanti, Met Malaysia masih lagi menjangkakan keadaan hujan serta ribut petir berpotensi untuk berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri di negeri-negeri pantai barat, iaitu di negeri Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, Johor dan juga di satu dua tempat di negeri Kelantan, Terengganu dan juga Pahang. Dan seperti biasa, keadaan hujan ini dijangkakan boleh berlarutan sehingga ke awal petang. Manakala di negeri Sabah dan Sarawak, keadaan cuaca pula dilihat akan lebih cerah dan tiada hujan, yang mana keadaan hujan dilihat hanya mampu untuk berlaku di bahagian Tawau, negeri Sabah. Baiklah, ini sahaja yang dapat saya kongsikan buat kali ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube rasmi Met Malaysia. Sekian, Taufik Walhidayah. Assalamualaikum.